Tolong-tolong buat kerja. Mehan pula mana? Habis ya, saya kerja. Video ni tak banyak nak ambil. Nanti space dia kurang. Alamak, suara aku dirakam. Orang suka ambil gambar Ogi weh. Ha? Orang suka ambil gambar Ogi. Ah, tak nampak muka lah. Tengok, kena pusing sama. Ini ialah orang yang ambil gambar. Kalau tidak, saya lagi.